الله <سؤال> الرحمن <سؤال> الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Terima kasih ucapkan kepada pengusir surau, tuan-tuan imam, tuan-tuan kuasa masjid Ibu-ibu ayah-ayah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Alhamdulillah Bila sama-sama kita rafahkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana izin dan rahmatnya kita dapat bertemu pada malam yang mulia ini Untuk meneruskan visi dan misi kita untuk mendapat uh, Ganjaran yang Allah subhanahu wa ta'ala janjikan Ha, yang banyak dan juga kita mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Pada malam yang mulia ini saya nak kisahkan satu kisah yang diceritakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berkenaan uh, tiga manusia yang Allah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ceritakan yang mana tiga golongan ini Hakikatnya mereka melakukan amal soleh di dunia tetapi malangnya mereka mendapat ah uh, habuan yang sebaliknya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa? Inilah menarik yang kita nak bincangkan pada malam ini. Yang pertama Nabi Sallallahu uh, Alaihi Wasallam meriwayatkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam satu hadis yang diriwayat oleh Al Imam Al Bukhari. Katanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat nanti kita akan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala apakah nikmat-nikmat yang kita akan dapat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ceritakan tentang tiga orang lelaki. Seorang lelaki Allah Subhanahu wa taala Nabi sallallahu alaihi wasallam ceritakan tentang seorang lelaki yang kerja dia ialah orang yang berjihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka dipanggilkan lelaki ini fa'ata bihi fa'arafahu bini'amahi fa'arafaha lelaki yang berjuang pada jalan Allah ini hidup dia dia perjuangkan pada jalan Allah ini dan akhirat nanti dia akan dipanggil oleh Allah subhanahu wa ta'ala dia akan tunjukkan apakah habuan-habuan yang akan dia dapat banglo-banglo mungkin bidadari-bidadari syurga mungkin ni'mat-ni'mat syurga yang, biak, yang yang akan didapati oleh lelaki yang berjuang pada jalan Allah Subhanahu wa taala ini. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata pada lelaki ini, qala fama amilat fiha. Wahai manusia, apakah yang kamu buat hingga mana kamu dapat nikmat yang sebesar ini? Qala lelaki tersebut kata apa? Qataltu fika hatta istushhidat Aku berjuang pada jalan Allah subhanahu wa ta'ala sehingga aku mati. Sehingga aku mati syahid. Maka Allah subhanahu wa ta'ala kata, Mekala kazabta. Kamu menipu. Kamu menipu. Yang kamu kata, kamu berjuang ini, kamu menipu kata Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnaka qatantali anna yakula jazi'un. Sesungguhnya kamu ni hanya berjuang Hanya semata-mata nakkan gelaran seorang pejuang Seorang pahlawan Maka Allah subhanahu wa ta'ala melemparkan wajahnya Dan diseret masuk ke dalam api neraka Allah subhanahu wa ta'ala Yang kedua Nabi cerita lagi tentang perihal lelaki yang kedua apa lagi rajul yata'allama bihi ilma wa 'allamahu lelaki yang mengaji Lelaki yang menuntut ilmu kemudian yang mengajar pula ilmu tersebut wa qara' al-Quran lelaki yang membaca al-Quran yang menghafal al-Quran fa ata bihi maka dipanggilkan lelaki ini siapa dia orang alim tadi orang yang belajar tadi orang yang baca Quran tadi. orang yang soleh dia panggilkan lelaki tadi kemudian dia tunjukkan nikmat-nikmat yang bakal dia dapat dalam syurga tadi atas kerja baik dia, atas aman salih dia dekat dunia. Tentu ditunjukkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sekali lagi Allah subhanahu wa ta'ala kata, Qala, fa bima alimta tafiha. Kamu boleh ni'mat sebesar ni, kamu buat apa dekat dunia dulu? Ha? Maka lelaki kata apa? Ta'allam tu ilma wa Aku menuntut ilmu, ya Allah. Kemudian aku ajar pada orang-orang pula. Qiraatah fika Quran aku baca Quran. Dalam Ramadan banyak aku baca Quran itu. Ha? Lelaki yang, yang belajar ini, yang menuntut ilmu ini, kemudian dia mengajar pula. Dia baca Quran, dia pandai baca Quran, dia mengajar orang baca Quran. Maka Allah tunjukkan nikmat kepada dia. Maka Allah kata ini nikmat sebenar ni, semua ni nikmat. Ha? Nikmat kamu berlaku sebab kamu amal soleh dekat dunia. Ha? Dia kata, Ya Allah betul, kat, kat dunia tu aku banyak mengaji, Ya Allah Kat dunia tu aku banyak mengajar, Ya Allah Kat dunia tu aku banyak mengaji, Ya Allah Baca Quran pun banyak baca Quran Kemudian Allah kata apa? Kazab tak? Sekali lagi, Ya Allah menempelak golongan kedua ni Kamu menipu, kata Allah SWT Walakinaka ta'alama ilma liyakula aliman Kamu sebenarnya nak mengaji banyak-banyak ni Hendaknya kamu ni orang sebut kamu alim profesor doktor saya kau profesor orang tunduk belaka saya kau prof sebagai RR IR ha jawatan sebut ATS doktor profesor sebut belaka salah sebut ke ha sebab dia nak Datuk Ilmu tu untuk apa? Untuk mendapat gelaran sahaja. Ha? Qara'atul Quran yakula huwa qari. Kamu banyak mengaji Quran, qira'ah itu qira'ah ini Hafam yang Quran, Bukan kamu ikhlas kena Allah. Tetapi kamu nak dipanggil qari orang yang pahir membaca al-Quran. Ha? kemudian Allah SWT summa amira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya finnar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melemparkan wajahnya sehingga ter, tersembam ke atas di atas tanah kemudian Allah Subhanahu taala mengarahkan malaikat seget dia masuk neraka Allah Subhanahu wa taala. Wal yang ketiga tuan-tuan Rajulun wasa'allahu alaihi wa alaihi. Kurniakan kepadanya ni'mat yang banyak Orang kaya ha? Orang yang kaya Dapat harta yang banyak Fa'atabihi maka Didatangkan orang lelaki tersebut Orang kaya, hartawan ha? hartawan ini dermawan pula hartawan dermawan dia panggil datuk biasa kekaya datuk lah tuan ustaz ni jaga hang kaya ha, tuan saya pagi banyak motor je ya, kan kan ha. kadang, -kadang mampus tu berjalan tak ingat isi minyak ha kan ha. ha. datuk lagi tu tengok apa datuk boleh oh ini, Oh, syurga macam mana lagi? Rumah saya kat dunia 8 tingkat je. Syurga 80 tingkat kata. Oh. Ni saya sorang. Datuk sorang je. Ya oh habaq kata ha kemudian Allah tanya qala fima alimta fiha hatta ni nikmat syurga yang banyak ni kat dunia ni buat apa maka lelaki tu sebut apa ma taraktu fi min sabili tuhibbu an yunfaka fiha illa anfaqtu fiha naka tidak aku tinggarkan ha? apa pun selain daripada nikmat-nikmat yang kau berikan ini melainkan aku berikan pada jalan Allah Subhanahu wa taala aku infakkan pada jalan Allah Subhanahu wa taala aku banyak sedekah aku banyak wakaf ha? aku banyak tajuk sekian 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 maka Allah Subhanahu wa taala sekali lagi menempelak lelaki ini sekazap tak kamu menipu kata Allah Subhanahu wa taala kenapa dia menipu ha Walakin ha? ha? nafal taliyaku lahul Ah, kamu buat itu semata-mata kamu nak orang panggil kamu apa? Orang panggil kamu hartawan, dermawan, orang yang terpaling banyak sedekah, orang yang terpaling banyak ah, ha? banyak buat baik dan juga sebagainya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi ceritakan tuan-tuan tiga golongan ini yang tergelincir di kaki syurga tergelincir di kaki syurga sayangnya amal soleh yang dia buat banyak dekat dunia banyak amal soleh yang dia buat orang ni berjuang pada jalan Allah fi sabirillah mati pada jalan Allah mati syahid tetapi Allah lemparkan segala amalan dia kenapa? dalam hati dia ada penyakit gitu juga golongan yang kedua orang yang alim ha? pada nasihat pada saya yang berilmu. Ha, kita tuntut pada Allah Subhanahu Wa Taala nak dapat nikmat kerana kerja kuat dekat dunia. Tetapi Allah lemparkan kita punya amalan. Yang baca Quran banyak, kita nak claim pada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi Allah lemparkan amalan kita. Begitu juga orang yang harta dia banyak. Dia sedekah, dia infak dan sebagainya, tetapi sedekah dia, infak dia ada penyakit. Yang menyebabkan akhirat nanti bila dia redeem dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia nak convert dengan nilai syurga Allah reject kita punya Kita punya voucher kita Allah reject Sebab apa? Cacat Apakah yang menyebabkan ketiga-tiga golongan ini Tercicir daripada kaki, kaki syurga Kerana satu penyakit saja Apa dia? Ria Penyakit ria ha? Penyakit ria Apa tu ria? Ria ialah satu amalan yang kita buat Bukan kerana Allah subhanahu wa ta'ala tetapi diselitkan untuk kita show off ataupun menunjuk-nunjuk kepada kepada manusia untuk dapat apa? Untuk mendapatkan pujian daripada pujian dan juga pujaan daripada manusia. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa yang menarik Al-Imam Izzuddin Ibn Salam Dia sebutkan pada kita Kenapa orang ni Kena penyakit riak Kata Imam Ibn Tuntin Ibn Salam Ada tiga punca Yang menyebabkan kita ni Mudah dijangkiti virus riak Hari ni kita sebut tentang nasihat adik saya Dan nasihat kita semua tuan-tuan Kita tak nak amalan Ramadan kita Bukan sahaja amalan Ramadan Kita nak amalan dalam kehidupan kita ini Allah subhanahu wa ta'ala lempar begitu saja kita dah kerja kuat dekat dunia tuan-tuan nak meraih pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala tapi sayang amalan kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu taala. Kenapa? Amalan kita tidak solid. Amalan kita cacat. Kata Ibnu Ibnu Isudin Ibnu Salam yang menyebabkan manusia ini kena penyakit ataupun virus ria ini ada tiga perkara. Yang mana kita nak tengok dan kita nak cuba buat transformasi ubah supaya amalan kita solid ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kata Ibnu Isudin Ibnu Ibn, Ibn, Salam Kenapa? Kerana apa? Kerana nakkan keinginan untuk dihormati dan diagung-agungkan. Kita nak orang puji kita. Kita nak orang agung kita. Kita nak orang ha, angkat kita. Satu hari tuan-tuan, Mutawali -tuan, Syih Syarawi. Seorang mufassirin, orang ahli tafsir yang cukup hebat penaksiran di Mesir tuan-tuan. Tak tuan -tuan boleh tengok video-video di Tiyo Almarhum. Mutawali Syarawi, tafsir Syarawi di kitab dia. Dia apabila dia nak syarah tu orang ramai Murid dia ramai Satu hari tuan minta wali syarawi Dia ceritakan pada guru kami Dia nak keluar tu Nak balik ke kereta dia tuan Yang Murid dia ni Ni Orang panggil pegang kereta ni Pegoyang kereta ni Ramai nak murid dia Tuan, -tuan Malam tu ah ha, Malam lepas kuliah tu Orang jumpa Syekh Mutawali Syarawi kat mana? Dekat tandas. Dia cuci tandas tuan-tuan. Orang oh, tanya, Syekh, kenapa buat gini Syekh? Kerana siang tadi ah eh, Orang mari ke rumah saya ah apa, apa Goyang kereta saya ah Saya tak nak itu menjadi penyakit riak dalam hati saya Cepat-cepat dia membuang virus itu Supaya apa? Tidak melekat dalam hati kita Oh, kalau kita tuan-tuan ah, Itulah yang kita suka-suka Yang kita nak nak Nakkan sangat yang pertama, kata Izzuddin Ibn Salam, puncanya penyakit riak ni kerana apa? hendak keinginan dihormati dia agung-agungkan. Tuan, kalau kita berasa nak diagungkan kita ingat tuan, orang ni agungkan aku ni sebab orang tak nampak salah aku. Kalau orang nampak salah aku ni, orang tak orang tak nak dekat dengan kita tuan. Ha, Allah nampakkan zahir kita baik. Tapi batin kita hanya kita yang tahu. Ha, sebab tu kata Ibnu Athaillah Iskandari dalam Hikam Man akramaka inna ma akrama fika jamila sitrihi falhamdulillah man sataraka lailhamdulillah man akramaka wa syakarak. Kata Ibnu Athaillah ha ketika mana orang memuji kamu man akramaka inna ma akrama fika jamila sitrihi apabila orang puji kamu hakikatnya bukan kerana baiknya kamu bukan kerana bijaknya kamu bukan sebab harta kamu jawatan kamu besar-besar tapi jamila sitrihi cantiknya Allah menutup aib kamu. Falhamduliman sataraka laisal hamduliman akramaka wa syakaraka. Bijaknya Allah menutup aib kita ha? dan orang yang ha? perkara yang patut kamu puji ialah orang yang menutup aib kamu bukan orang yang memuji kamu. Siapa menutup aib kita? Allah yang menutup aib kita. Kata ulama kata, mujur dosa ni tak berbau tuan. Kalau bau lah orang tak sedekat lagi tuan-tuan. Mari makan lepas tarawih moreh ni. Bau ustaz ni buat rosak pun. Ha. mana -ha. ha? yang mari ustaz ni. Ayat aku ni. Kalau Allah landih ke aib kita, orang tak nak dekat dengan kita. Ha, sebab dia tanggung jawab, satara musliman, satara Allah, wiyah al wiyah Kita wiyah kita wiyah simpan. Aib orang pun Nabi ajar. Jangan bongkar aib orang. Jangan cerita aib orang. Man satara musliman, barang siapa yang menutup aib orang, satara Allahu lahu yaumal qiyamah. Allah kata tu aib kita. Ha? Banyak dosa kita tuan-tuan, banyak kesilapan kita. Jangan nak dia agung-agungkan. Yang ketua, kata Izzuddin Abdul Salam, punca manusia ni anak bersifat riak kenapa? Ketamakan terhadap harta dan manfaat yang ada pada orang lain kita nak sesuatu tamakkan harta tamakkan jawatan yang ada pada orang lain maka kita pun show off kita tunjukkan supaya apa kita pun dapat harta seperti mana orang lain ada ha? orang tuan, -tuan saya, dia cerita dia pengalaman dia apa sewa kereta Dan kadang, kadang ada orang ni hujung-hujung ha? kat raya ni kan dia sewa kereta besar-besar supaya balik kampung nyok tahun ni kereta ni ha, tahun depan kereta ni nak tunjukkan bahawa apa? Dia seperti mana orang lain Ketamakan terhadap pujian Ketamakan terhadap orang nak pandang dia Ada juga sifat orang macam ni tu tuan, tuan Ha? Ha? Ada juga sifat orang macam ni Yang ketiga kata Izzudin Ibn Salam Punca mendapat riak ialah keinginan untuk mengelakkan diri daripada kemudaratan Ha? Kita tak nak susah Tadi kita menunjuk kita ni ada sesuatu. Kita menunjuk dengan pakaian kita. Sebab apa? Oh, yang ini kalau pakaian cantik ah, dengan lopi orang sini, maka kita bukan mudah dapat ni. Jadi kita tidak tidak akan terketinggalan dan juga sebagainya. Inilah punca-punca manusia ni ah, diserangi oleh virus-virus yang virus disebutkan ria. Amalan ria ini akan menghapuskan pahala-pahala kita. Sayang tuan. Kita buat baiklah. Kita buat amal salih dekat dunia. Tetapi kerana sedikit virus yang menyebabkan ibadah kita tidak solid kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala maka amalan kita akan dilemparkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, kesimpulannya daripada kisah tiga golongan yang tercicir di kaki syurga ini mengingatkan kita yang pertama amalan yang kita lakukan kepada Allah hendaklah sentiasa ikhlas kepada Allah subhanahu wa ta'ala hanya amalan yang ikhlas akan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala wa ma umirtu ha, tidak aku ha, perintahkan kamu ha, ha, untuk beribadah melainkan dengan ha, dengan keikhlasan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang kedua Ria merupakan salah satu syirik khafi Syirik yang tersembunyi Yang menyebabkan seseorang itu Dimasukkan oleh Allah, oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ke nerakanya ha? Sifat ria ini ha, Merupakan syirik yang kecil Yang tersembunyi Zahir nampak baik Tetapi dalam hatinya tersembunyi sifat-sifat Yang nak mengangkat diri dia sendiri Dan sifat-sifat inilah Yang akan menghapuskan amalan dia kemudian akan mengheret dia dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, hanya keikhlasan yang menjadi syarat utama amalan itu akan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, jangan mudah terperdaya dengan pujian manusia. Kerana ia boleh merosakkan niat dan juga ibadat ha, Kita jangan mudah terpedaya Kita pun jangan mudah sangat jack orang tuan, tuan Orang buat baik itu pun oh jack 18 tan hidrolik jack ha. ha. Oh bagus gini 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 Rupa-rupa yang kita ni bergurau tuan tuan Gurau je ya. tapi orang tu berasa Wah aku ni memang hebat kot dia kata Balik ha, tak boleh nak tidur tuan, -tuan. Dengar pujian-pujian orang jangan Puji pun memadah-madah. Ha? ha, sekadar memuji-muji sebab tu ah ha, sebut pujian ni kita sandarkan dengan sifat Allah ha, subhanallah haji murah rezeki haji ha, kita pun rasa baik lega sikit ha, ha, sebut subhanallah alhamdulillah banyak rezeki mudah mudah Allah Ta'ala tambah lagi ha, kita puji orang dengan kita puji Allah subhanahu wa ta'ala Bukan kita puji saja, kita puji orang tu kan apa? Kita puji Allah SWT Alhamdulillah, Tuhan beri nikmat Mudah-mudahan kekal dan banyak amalan terima Tuan, puji manusia tu Kita kaitkan dengan Allah SWT Dan orang yang dengar Dan juga orang yang mempujian tu semata-mata Kita puji kerana Allah Dan orang yang dengar tu Dia akan mengembalikan pujian itu kepada Allah SWT Akas nikmat yang diberikan Tuan-tuan, Mudah-mudahan Allah menjaga amalan kita semata-mata ikhlaskan Allah SWT dan menjauhi kita semua daripada sifat riak ini kerana ia akan ha, merosakkan amalan ibadah kita. Yang baik itu daripada Allah SWT yang buruk disadarkan kepada diri ta'im dan hina ini. Moga-moga kita mendapat manfaat. Wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.